Dua. Aku pun dua. Eh, ada ada send gift tapi tak dapat. Dua. Dapat lah akunya. Ada, ni kan? Ha. Ada send gift. Ada tak? Aku nak 8.9 9.04. Oh, right. Biasanya semua dah. Semua aku dah approve. Ni ah ni tu kifu. Dapat buka lagi tak buka lagi. Aku penuh. Ah, tak apa tak apa. Sebab you rate sesama pun dah, dah kira satu kali dah. So you, so you tak tak buka pun tak apa. Buka esok pun. Kod agak tahu. Kalau you hari ni dah set kita ah lagi tak gini kan satu dapat eh ada yellow aura meaning meaning friend ni ah meaning friend ni semua friend ah ada yang tak ada yang tak ada yellow mungkin nak add ni recommended semua salah. Sepatutnya recommended. Oh. Saya dengar. Fighting atau fire lah. Ah, fighting macam boleh lah. Api ya, api nanti lah. Api. Okay. Wih, ramai lah hoti. Dan last day eh ini ni. Ah, ini last day aku. Eh, 12 hyper. Hmm, 12. Oh, boleh 16 actually eh. Kalau... Yeah.
过了现在从现在开始看先出来好不好？我是感觉，来讲出来，1767啊，那我刚刚七十多，然后那个不是这样，啊，1699啊，早上好像有个人不知道谁拿到了，幺六了，好烂，我看你玩的，我1725都1727都没有玩的。Lagi rendah. Nah, sekarang 10. Lagi rendah. Aku bagi berry dia start. Rendah 1723. Okey, pinak tu. Pinak pucing ah. Ketika. Pinak pucing ah. Okey. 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 Bye.